Golongan asnaf di Kelantan terus mendapat perhatian pelbagai pihak terutama ketika umat Islam bakal menyambut ketibaan Ramadan tidak lama lagi. Tidak ketinggalan NGO, Majlis Orang-Orang Besar di Raja Kelantan, MOBDK turut turun padang mengagihkan sumbangan menerusi program bantuan Ramadan. Lebih istimewa, pengagihan bantuan kali ini turut dimeriahkan dengan penyertaan Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM selain Puspanita Kelantan. Seramai 150 keluarga asnaf membabitkan 10 jajahan di seluruh Kelantan mendapat manfaat hasil pelaksanaan program yang diadakan serentak tahun ini. Bantuan yang dihulurkan berupa wang tunai serta barangan keperluan harian seperti beras, minyak masak, susu, gula dan sardin. Yang dipertua MOBDK Datuk Muhammad Fauzi Cik Mamat yang juga setiausaha kerajaan negeri Kelantan antara yang turun padang menyerahkan sumbangan kepada 5 keluarga miskin di sekitar pengkalan kubur Tumpat. Asa taru mai orang cara mengejut ini. Gembira lah. Jadi sebelum ni penuh tak ada lagi. Jadi bekal yang untuk buat puasa tu rasa macam mana? Rasa itu lah. Rasa syukur. Terima kasih banyak-banyak sangat. Batu biar siapa tu? Alhamdulillah. Apa yang saya lihat dari tahun ke tahun memang banyak kerjasama dan sokongan daripada pihak korporat, kementerian dan semuanya. So inilah saya rasa bila kita dengan joint effort ni banyak boleh membantu mereka-mereka yang memerlukan bantuan. Dan kita memang kita bergerak ke arah untuk membantu mereka-mereka yang memerlukan bantuan. Hadir sama pada majlis itu Setiausaha Bahagian Keuangan KKMM Dr. Ong Guapak dan Yang Dipertua Majlis Daerah Tumpat Rusnazli Amin. Penganjuran program bantuan Ramadan telah memasuki tahun ke-10 berturut-turut. Bantuan serupa turut dihulurkan melibatkan sambutan hari kebesaran lain seperti Aidilfitri.